Pasal lagu Cik B, lagu Tolonglah. Kau nak cakap tak? Ya. Okay, first of all, selamat datang kepada Yoni. I think this is the first time, kan? First time. Aku interview kau secara visual. Secara visual, ada interview macam very intimate and stuff, kan? Betul. Alright, so Yoni, aku start dengan soalan yang agak controversial, kan? Okay. Soalan ni, I'm not sure sama ada soalan ni boleh tanya ke tak. Okay, soalan ni pasal pasal lagu Cik B, lagu Tolonglah. Kau nak cakap tak? Boleh? Boleh. Ha. Mungkin ada benda macam mana? Dia cakap macam mana? Tapi macam orang cakap macam lagu tu it's actually composed by you. Ada kau punya bunyi, ada sound kau. So, yelah aku dah kat depan kau ni. Kau cakap apa dah depan mata kan. So, maybe ada explanation daripada kau sendiri lah. Sebab for me myself as a listener kan, bila aku dengar lagu tu, it's Yoni voice. Okay. You know what I'm saying? Like... okay, tengah. Okay. Jujur lah. Okay. Right. Yalah. Buat lah. Okay. Tapi atas dasar macam ni, sebab Cik V ni masa Yoni nampak tu, macam dia betul-betul buat tu as someone yang perlukan bantuan. Okay, faham. Sebab tu lagu dia, tajuk dia, Tolonglah. Sebab Cik V, dia just nak bercakap je. Right. Dia seorang yang, macam Yoni dulu, bila Yoni tengok Cik V ni, ni macam Yoni dulu lah. So kita ada dua perasaan yang sama. So dari situ dia boleh luar. So dia boleh deliver apa yang dia nak cakap. Sebab situasi dia sama. Cuma beza dia environment tu je. Environment. So you're saying here, kau juga ada kau punya say lah dalam tu sebenarnya, kan? Ada kau punya say dalam tu, faham tak? Ya. Cantik-cantik je. Alright. Kita tahu you ada macam apa, masalah ADHD. Ya. Betul tak ADHD kan? ADHD. Yeah. Alright, okay. Cakap pasal tu kan. So when you got into the industry kan, so there's going to be like a lot of limelight, a lot of attention towards you, on you. So macam mana kau deal dengan benda-benda tu? I'm sure before kau masuk dalam industri, benda tu tak selalu ada dalam hidup kau. So macam hari ni, macam sekarang ni, you have to deal dengan benda tu like every single day, kan? Macam whatever you do, there's going to be like there's going to attract people's attention and stuff. So bagi Yoni, benda ni sebab Yoni dari kecil. Yoni pun tak tahu masa kecil tu Yoni ada benda ni. Betul. So masa besar-besar jumpa kawan, dia yang macam diagnose kan, macam Yoni, you have ADHD. Yoni tahu tak je dah. So macam rupanya itu basically dia just bagi tahu, dia baru solvekan soalan Yoni beberapa tahun, bertahun-tahun yang lepas. Kenapa orang rasa Yoni pelik kenapa orang tak nak bergaul Apa yang pelik sangat? So bila dia jawab tu macam make sense lah. So for me, since dah dapat jawapan tu, alhamdulillah dia macam more controllable. More macam mungkin terlebih kot, mungkin terover sebab ADHD. Dia basically penyakit. They just over je lah, overreact banyak. So it's actually something, I don't know about it lah, but it's actually something in here or here. I don't know, it's just dia datang pada masa. Kalau you're excited, dia akan macam over excited, betul excited. Bila fokus kat satu benda, fokus, lepas tu tiba-tiba lari. Okay. Lari fokus. Sebab macam kerja yang ni buat, top. Alamak, sidai sekejap, sidai. Macam tu, tak boleh. So you're saying now, somehow lah bila when you got into the, into you know the industry apa semua, so adakah itu membantu untuk fight kau punya masalah ADHD tu? Kan dulu sebab, macam tak berapa nak control, now it's actually something, benda yang kau dah control. Sebab bit, vibe, itu je. Vibe. Orang mungkin rasa vibe ni macam apa, nak vibe-vibe je, vibe-vibe pergi party lah. Apa ni? Tak. Vibe ni dia kita chill, kita vibe. Kita chill, kita dengar lagu, kita vibe. Bagi Yoni, benda tu membantu orang-orang macam yang tak ada anxiety, yang yang tak boleh duduk diam, yang apa ni, nervous.
kita vibe je, vibe dengan situasi, vibe dengan orang, cari orang, kita vibe, kita sembang, itu sangat bantu. Sangat-sangat bantu, dan cara tu lah Yoni buat dengan Zin. Yoni vibe dengan Zin, insyaAllah atas stage nanti jadi akan jadi okey. Semua okey. Okay Yoni, let's talk about your new EP album. So it's finally out. Sebab dah berapa lama kau dalam industri, so maybe boleh share sikit dekat penonton media muda. So EP Yoni ni basically lagu-lagu lama Yoni yang macam terkumpul lah kan. Pasal macam nama EP tu Yoni sebab sebelum Yoni jadi Yoni Boy, it was Yoni lah. Yoni saja tak ada boy. Bagi Yoni, ada ramai lagi orang yang tak pernah dengar apa yang Yoni dulu. Orang ingat Yoni sedih. Yoni sedih. Tak ada happy, tak ada trap sebab dia orang tak kenal yang Yoni dulu. So Yoni dalam track ni Yoni kenalkan lah. Jadi bukan Yoni bukan setakat lagu sedih. Bukan selalu depressed. Kita ada lebih dari tu. How many songs in the EP? 9 songs. Nine songs. Kalau lagi satu boleh jadi full album gitu. KE. Tak apa. Kuota. Okay. Last question lah. You're 22. Yeah. And you have so many talents that you want to show to the world, right? So apa nasihat ataupun pegangan hidup yang kau nak share kepada apa ni, orang-orang muda kat luar tu yang kau nak share lah, words of advice, words of wisdom and stuff. Pegangan hidup yang ni lah. For me, apa yang ni selalu pegang, perfect. Hidup ni kan sebenarnya dah perfect. Orang selalu cakap hidup ni tak perfect, hidup ni tak perfect. Tapi sebenarnya dah perfect. Tuhan ciptakan kita manusia perfect. Kita bukan haiwan, kita bukan apa. Tapi to be honest, semua benda dalam alam ni perfect. Cuma orang je rasa macam perbezaan tu buat dia imperfect. Faham. Jadi you need to know yang actually benda tu adalah your quality. Contoh penyakit tu jangan ambil dia as penyakit. Don't take it as a sickness. Kenapa orang yang tengah fight cancer boleh senyum? Kenapa kita yang kerja hari-hari, jalan kerja tak boleh senyum? Masam je kan. So bagi ini it's just not everything is perfect, and just go through your life with a leap of faith lah. Just go with it. And then for me, kalau rasa susah hati, just talk to someone lah. Itu je. And then one more thing, kalau bagi Yoni, kalau kita betul-betul nak berjaya, kalau kita betul-betul nak berjaya, ni pegang hidup Yoni lah. Just dream big, have lots of goal. Sebab hidup kita ni bukan hidup setahun dua tahun. So have a lot of goal, kumpul, letak. Because orang miskin tak semestinya tak boleh beli Lamborghini. Betul. Man. True. So if you work hard enough for it, then kau boleh beli Lamborghini. Tak ada hal. Just usaha, because nothing is impossible. Tu right. Kuarti. So apa nak Yoni nak cakap sini, macam even though kalau macam ada siapa-siapa kat luar tu yang ada apa-apa jenis penyakit ke apa-apa kan, jangan anggap diri kita ni sakit. So we just have to like move on and just pretend that kita okay. Tapi take it as an advantage. Yes, true. Itu je. Sakit apa? ADHD. Tak, aku special. Kau ada ADHD? Tak ada. It's basically treat it like a superpower lah. Right. Kau nak nyanyi tak? Tak nak. Nyanyi sikit. Sakit satu. Aku nyanyi patut kau sama eh? Hah? Okay. Tu itu ini. Kalau kau rasa tekak. Kalau kau rasa tak dihargai, tutuplah mata, peganglah hati. Kalau kau rasa sama tak dihargai, diri kau sendiri. Jangan bersedih. Aku nak rap. Okay. Aku di sini. Okay, go. Walau hidupmu tumpasku, akan beri kerjasama. Bangkit wahai kawan, niru bini tak sempurna, jangan selalu bersedih. Ku juga selalu terleka, kesilapan lama bakal jadi ramah-ramah.